Cuba bayangkan seorang lelaki yang setiap kali dia stres, kecewa ataupun dia patah hati, seorang wanita ni pasti akan dibunuh dengan sangat kejam. Dan yang scary tu polis ambil masa 20 tahun untuk settle kes ni. Sampai kan ada di antara kes-kes dia ni yang telah menjadi cool case. Jadi guys, macam biasa lah kalau korang nak tahu macam mana story kita kali ni make sure tengok video Nina sampai habis and so without wasting any time, let's get started. Ada satu mimpi ngeri yang takkan pernah dilupakan di sebuah kawasan mewah di Perth, Australia. Kejadian tu terjadi sekian lama iaitu pada 27 Januari 1996. Pada malam tu, ada seorang gadis yang berusia 18 tahun bernama Sarah Spears keluar enjoy-enjoy dengan kawan-kawan dia. Tapi apa yang jadi lepas tu, dia tak pernah balik ke rumah walaupun dah waktu pagi. Kawan-kawan dia dah mula rasa tak sedap hati sebab Sarah ni tak pernah buat perangai macam ni. Diorang rasa ada sesuatu yang dah terjadi dekat dia. Kawan-kawan dia pun buatlah report dan misi mencari pun dimulakan. Bila polis mula jejak pergerakan Sarah pada malam tu, diorang dapat tahu yang Sarah ni ada call teksi pada pukul 2 pagi selepas diorang ni dah habis berparti. Bila teksi tu dah nak sampai tempat dia nak pick up Sarah tu kan, Sarah tak ada dekat situ. So driver ni ingat yang Sarah ni cancel dan tak jadi nak naik teksi dia. Jadi driver tu pun terus ambil penumpang dia yang lain. Bila esoknya tu kan Sarah ni tetap tak masuk kerja. Masa tu dia kerja sebagai receptionist. Orang yang kenal Sarah ni cakap dia ni adalah seorang yang pancul bukan jenis yang mengelak datang kerja. Jadi bila dia tak masuk kerja hari tu, kawan-kawan dia ni perasa pelik lah. Nak-nak pula pada hari tu Sarah ni akan ada perjumpaan dengan family dia. Dia dah plan lama dah nak berjumpa dengan family dia ni. So bila Sarah tak datang perjumpaan tu, family dia pun terus buat report polis. Bila berita kehilangan Sarah ni tersebar, ramai pemandu kereta cakap yang diorang nampak Sarah ni berdiri seorang diri dekat simpang jalan pada awal pagi. 28 Januari. Masa tu dia nampak tenang je tak macam ada dalam masalah dan diorang pun tak berhenti lah. Diorang just nampak dia dekat situ je. Tapi kan apa yang terjadi di antara Sarah call taksi dengan 3 minit taksi nak sampai dekat situ masih menjadi misteri sampai ke hari ni. Yang jadi masalahnya dekat sini tu kan kes tu jadi pada tahun 1996 dan CCTV pun tak banyak macam sekarang. Memang tak ada apa-apa rakaman yang boleh bantu polis ni untuk susun semula minit-minit terakhir Sarah dan makin lama kes ni pun jadi slow dan akhirnya jadi kurang cold case 9 Jun 1996 4 bulan selepas Sarah ni hilang kan Ada seorang perempuan di daerah yang sama ni hilang juga Dia pun sama hilang tanpa jejak macam Sarah Mangsa kali ni nama dia Jen Rimmer berusia 23 tahun Dan merupakan seorang pekerja taskar Dia hilang selepas keluar dari sebuah hotel Continental Hotel ni adalah salah satu hotel yang famous Untuk orang-orang dekat sana pergi makan, minum-minum Dan juga tempat orang ni menari-nari Dan kehilangan Jen ni lebih menakutkan Sebab tempat dia hilang tu dekat dengan kawasan Sarah ni hilang So kes Jane ni pun sama macam kes Sarah yang mana tak ada banyak bukti, tak ramai saksi dan tak ada petunjuk. Tapi ada sikit perbezaan lah dengan kes Sarah yang mana kes Jane polis ada rakaman CCTV. Dalam video tu tunjuk yang Jane tengah berdiri dekat low hotel dalam pukul 12.30 malam. Lepas tu dia pun bergerak jalan balik ke rumah. Tapi dalam CCTV tu tak nampak pula lah ada orang ikut dia dari belakang. Sampailah pada 3 Ogos ada satu family ni tengah jalan-jalan dekat satu kawasan buka sebab si parents ni nak ajak anak-anak dorang ni petik bunga liar dekat tepi jalan masa diorang tengah jalan-jalan dekat kawasan Beluka tu kan diorang ternampak ada sesuatu yang pelik dan mengejutkan masing-masing dah terkaku dekat situ apa yang diorang nampak pada masa tu adalah mayat wanita yang disorok di bawah ranting-ranting pokok report polis pun dibuat dan polis datang dekat situ untuk cek siapa mayat perempuan ni masa polis cek badan mayat tu ada kecederaan yang teruk di bahagian leher dia dan tak jauh dari kawasan tu polis jumpa sebilah pisau yang dah dibuang jadi selepas pengecaman dibuatkan rupa-rupanya perempuan tu adalah Jane. Laporan dari forensik sahkan yang tangan dan lengan Jane ni ada tanda-tanda luka pertahanan diri. Lepas tu ada kesan koyakan yang dalam dan dipercayai menggunakan bilah bergerigi. Diorang juga percaya yang Jane mengalami serangan seksual tapi ini just assumption je. Diorang memang tak boleh nak check dengan detail sebabnya tubuh badan Jane ni sebenarnya dah merepuk dan susah diorang ni nak pastikan. Tapi apa yang pasti Jane memang dibunuh tapi cara macam mana dia tu dibunuh masih lagi kabur-kabur. So bila dah ada dua orang perempuan yang hilang di tempat yang sama dan seorang lagi ditemui mati, polis dah tak ada pilihan yang lain. Diorang kena bentuk task force khas untuk memburu seorang pembunuh yang masih lagi bebas dekat luar sana lepas tu polis pun lah tolong orang awam ni untuk tolong diorang cari siapa pembunuh je. Dan tak lama lepas tu ada beberapa orang saksi yang mula tampil bagi maklumat. Diorang cerita yang diorang terdengar jeritan seorang perempuan pada malam kejadian. So katanya pada malam Jen hilang tu, diorang terbangun dari tidur sebab terdengar suara perempuan menjerit kuat. Perempuan tu jerit, leave me alone, let me out of here. Dan lepas tu, jeritan tu terus terhenti secara tiba-tiba dan senyap. Bila diorang ni cuba intai melalui tingkap nak tengok apa yang jadi, siapa yang jerit, tapi diorang tak nampak apa-apa pula. Yang diorang nampak hanyalah lampu belakang sebuah kereta yang tengah bergerak menjauh dari sana. So, maklumat yang polis dapat ni memang menarik tapi still tak dapat tolong polis ni banyak. Tapi apa yang pasti, polis dapat confirmkan yang Jin memang dibunuh. Cuma masalah sekarang, siapa yang bunuh dia? Dan sama macam kes Sarah tadi, tanpa bukti fizikal yang lain. Lama-lama kes dia pun jadi slow 고맙 <목소리도> dan akhirnya jadi cold case. Kemudian pada malam 15 Mac 1997, ada seorang intern undang-undang bernama Kiara Glennon berusia 27 tahun keluar jumpa dengan kawan-kawan dia dekat Hotel Continental. Hotel ni hotel yang sama Jim pernah pergi sebelum dia hilang tu. Dia datang dekat situ untuk hilangkan stres, minum-minum sikit and then sembang-sembang dengan orang dekat situ dan bila lepas je pada waktu tengah malam, Kiara ni pun putuskan nak balik rumah. Dia pun berjalan lah di jalan yang gelap sambil tengok-tengok ke arah jalan. Kok-kok lah ada teksi yang lalu. Tapi semasa dia tengah jalan Kan, nasib dia telah bertukar menjadi ngeri. Masa tu ada tiga orang lelaki tengah tunggu dekat satu bus stop ni. Diorang ni adalah saksi pada malam kejadian dan tak ada kaitan dengan kehilangan Kiara. Diorang cakap dekat polis yang diorang nampak Kiara ni tengah bercakap dengan seseorang dalam kereta. Diorang tak nampak siapa driver tu tapi apa yang pasti kereta tu warna putih ataupun warna krim. Masa diorang nampak tu macam tak ada apa-apa lagi yang pelik. So diorang pun buatlah hal masing-masing sampailah bas diorang ni sampai. Dan dua minggu lepas tu mayat Kiara ditemui separa tertanam dalam kawasan hutan dekat Perth. Masa mayat dia dijumpai itu kan, pakaian dia ni habis terkoyak sana sini, sini. Dan ini menunjukkan yang Kara memang telah diserang secara seksual sebelum tekak dia ni kena kelak. Lengan dia ni pula ada kesan luka sepanjang 7 inci dan luka tu sangatlah dalam sampai boleh nampak tulang dia. Autopsi menunjukkan yang Kara ni mengalami hentakan yang sangat kuat di kepala dan kepala dia pun cedera. Lepas tu ada satu tikaman yang dalam dekat leher dia dan tikaman tu dah cukup untuk membunuh Kara. And then ada satu kuku ibu jari dia dan juga kuku manis sebelah tangan kanan ni telah patah. So ini bermaksud yang dia memang melawan habis-habisan untuk protect diri dia. Dan dekat bawah poko ni pula ada kesan DNA seseorang. Dia maybe tak berjaya selamatkan diri dia tapi bukti DNA tu akhirnya membantu menangkap si pembunuh berbelas-belas tahun kemudian. Bila polis check DNA tu kan rupanya sepadan dengan DNA mangsa yang terselamat dari serangan ganas pada tahun 1995. Mangsa tu perempuan, dia diculik dan dirosakkan di sebuah kawasan perkuburan tapi nasib dia agak baik pada masa tu sebab dia berjaya melarikan diri. Lepas tu dia terus pergi buat report polis. Dan dalam keadaan yang panik tadi tu kan, lelaki ni terus tinggalkan kimono yang dia curi dari penyidai jiran dia. Bila polis analisis kan dekat kimono tu ada DNA si penyerang tadi. Lelaki tu juga sempat pegang tombol pintu tanpa glove dan dia telah meninggalkan cap jadi dia dekat situ. So, dengan semua bukti fizikal yang polis ada ni, polis dapat kesan seorang lelaki yang bernama Bradley Robert Edwards. Dia ni seorang pekerja juruteknik hospital, dah kawin dan ada sejarah serang perempuan. Kesalahan awal si robot ni bermula pada tahun 1980. Masa tu tiba-tiba dia pergi tarik kawan sekerja dia yang merupakan seorang perempuan untuk masuk ke dalam tandas. Masa dalam keadaan yang kelam kabut tu kan, kawan perempuan dia ni pun menjerit sebab takut dan terkejut. Lepas tu robot ni pun minta maaf berulang kali dan dia berjalan keluar macam tak ada apa, apa yang jadi. So, kawan dia tadi ni pun buatlah report kepada pihak hospital. Dan bila robot dipanggil untuk bagi keterangan ataupun penjelasan, dia kata yang dia tengah stres sekarang ni girlfriend dia masa tu tengah paksa dia kahwin dan disebabkan tekanan tu lah dia jadi hilang kawalan dan dia buat benda tu korang mesti rasa alasan dia tu tak logik kan tak make sense kau stress dengan girlfriend kau tapi perempuan lain jadi mangsa serangan seksual dan yang mengejutkan tu pihak hospital percaya bulat-bulat cerita Robert diorang bukan buang dia kerja ataupun report dekat polis diorang minta dia jalani terapi selama setahun sekarang ni mana satu yang lagi tak logik alasan Robert ke ataupun perbuatan ataupun tindakan sepihak hospital dan yang paling worst tu Diorang naikkan pangkat dia. Tak lama lepas tu, dia pun berkahwin dengan girlfriend dia tadi. So, dengan bukti yang kuat ni, polis memang yakin sangat-sangat Robert adalah lelaki yang diorang cari selama bertahun-tahun. Masa tu, Robert dah pun berumur 52 per tahun, dah pun tua. So, diorang pun carilah dia dan bawa dia ke balai polis untuk soal siasat. Walaupun profil dia tu sebiji macam pembunuh yang diorang cari, tapi si Robert ni langsung tak nak mengaku apa-apa. Bila polis minta sampel DNA dia, Robert tak nak bagi tau. So, bila polis tak ada bukti kukuh nak tahan dia lebih lama, so polis pun terpaksalah lepaskan dia. Untuk sementara waktu ni kan, mata-mata polis pun mula follow ke mana si robot ni pergi. Diorang pantau setiap pergerakan dia dan perbuatan dia. Sampailah satu hari tu, diorang nampak dia buang botol minuman kosong ni dekat dalam sebuah wagak. Polis kan memang nak DNA dia tapi dia tak nak pagi jadi polis ni bila nampak benda tu, diorang dah tak tunggu lama, diorang terus ambil botol air tu dan bawa ke makmat. Dan hasilnya, DNA pada botol tu sepadan dengan DNA pembunuh Carol. Kemudian, pada 22 Disember 2016, setelah 19 tahun kemudian. Polis ambush rumah Robert dan dia pun ditangkap atas tuduhan membunuh Sarah, Jane dan juga Kiara. Dengan waran yang ada, polis pun geledahlah rumah Robert dan dia masih menggunakan kereta yang sama sejak pertengahan tahun 1990-an dulu. Kereta ni diberi oleh majikan dia sendiri. So kereta yang sama ni lah dia guna untuk perangkap mangsa-mangsa dia dan sampai sekarang pun masih guna lagi kereta yang sama. Bila gambar kereta dia ditayangkan dekat TV dan juga newspaper, ramai perempuan yang tiba-tiba tampil dan cerita apa yang pernah jadi dekat dorang. Dorang cakap driver kereta ni pernah cuba nak pick up orang semasa orang berjalan kaki seorang diri. Tapi nasib orang baiklah sebab orang tak naik. Jadi orang tak jadi mangsa dia. Polis pun cek lah dengan teliti dalam kereta Robert ni. Masa ni lah polis telah terjumpa sampel dari karpet biru dalam kereta dia dan sampel ni sepadan dengan Jane dan juga Kara. Even DNA kimono dan DNA bawah kuku Kara pun sepadan dengan Robert. Dalam garaj kereta Robert pula, polis jumpa sesuatu yang disturbing. Diorang jumpa bermacam-macam jenis pakaian dalam wanita, and then beberapa toys wucah yang dibuat sendiri dan juga gambar-gambar tak senonoh yang ganas. Walaupun semua bukti dah tunjuk yang memang Robert lah orangnya tapi Robert ni langsung tak nak mengaku. Dikata yang polis ni dah tangkap salah orang. Tapi yang peliknya kan dia mengaku yang dia rogol mangsa dekat tanah perkuburan tu. Cuma bila part pembunuhan tu kan dia tak nak mengaku pula. Dia cakap itu kan kerja dia. Kemudian pada 25 November 2019 selepas 3 tahun Robert ni kena tahan dengan polis, dia pun telah dibawa ke mahkamah. Masa ni dia pilih untuk tidak dibicarakan oleh juri, dia nak kes dia ni diputuskan oleh hakim je. Dia nak hakim je sebab dia takut juri ni terlalu emosional bila dengar detail case. Maybe juri dah ada mindset negatif sebelum kes ni bermula sebab dah dengar berita pasal dia. So hakim ni lebih profesional dan tak emosi lah. Lagi satu, peluang dia untuk bebas lebih tinggi dan ini juga adalah salah satu strategi dia juga. So long story short, pendakwa pemula bentang kes Robert dan diorang jelaskan corak serangan dia. Pendakwa cakap setiap kali hidup Robert ni ada masalah akan ada seorang wanita yang hilang ataupun dibunuh. So untuk mengukuhkan hujah diorang, pendakwa pun ceritalah kes-kes yang pernah dibuat oleh Robert. Januari 1996, isteri dia minta cerai dan tak sampai seminggu kemudian Sarah hilang dan tak pernah dijumpai sampai ke hari ini musim bunga 1996 ex-wife dia call si Robert ni dan cakap yang dia tengah pregnant anak lelaki lain dan beberapa hari lepas tu Jane pun kena bunuh. Lepas tu pada awal 1997, Edward putus cinta dengan wanita yang sangat rapat dengan dia. Tak lama selepas orang ni putus, ada seorang perempuan yang bernama Kara telah menjadi mangsa dia yang seterusnya. Padahal semua mangsa-mangsa ni kan tak ada kaitan langsung dengan hidup dia. Dia ni jenis yang orang lain yang buat hal dengan dia, orang lain yang jadi mangsa. Kemudian pada April 1997, Edward pun kahwin buat kali kedua selepas dia kenal dengan seorang wanita dalam tempoh yang sangat singkat. Dan lepas tu apa yang jadi? Pembunuhan dekat kawasan tu terus henti serta merta sebab Robert tengah bahagia So dekat sini boleh nampak dengan sangat jelas Bila emosi dia tak stabil Dia tak bunuh orang Tapi bila hidup dia tak terurus Dia tertekan Hidup dia serabut dan bermasalah dia akan jadi mangsa dia. So masuk term peguam bela dia pula untuk berhujah. Peguam dia cuba pertikaikan yang DNA dikumpul tu dah disimpan bertahun-tahun dulu. Dia orang kata sampel tu dah terlalu lama simpan dalam peti sejuk. So maybe dah rosak dan tak boleh dipercayai. Tapi takkanlah DNA lama tu tiba-tiba boleh tukar jadi DNA orang lain pula kan? Lagilah tak logik peguam dia ni. Kes perbicaraan Robert ambil masa 7 bulan dan akhirnya pada 25 Jun 2020 selepas hakim teliti semua bukti yang ada, hakim mendapati bahawa Robert ternyata bersalah atas pembunuhan Jane dan juga Carol Dia dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup dan layak dapat perol selepas 40 tahun. Kalaulah dia dapat perol pun, umur dia dah around 90 tahun macam entah hidup, entah kan mati dia dalam penjara tu kan. Tapi secara logik kalau kita fikir, sebenarnya peluang dia nak keluar dari penjara tu kan terlalu tipis. Jadi untuk kes Sarah ni pula Robert dibebaskan dari pertuduhan sebab jasad Serah ni memang tak pernah dicumpai. So susahlah nak kaitkan dia dengan kehilangan Serah. Nak nak pula dia ni memang tak nak bagi kerjasama langsung dengan polis, tak nak mengaku kesalahan dia. So memang susahlah nak cakap. Sebab itulah sampai ke hari ni tak ada siapa pun yang tahu apa sebenarnya yang terjadi dekat Serah. So, ya, terima kasih semua sebab sudi tengok video Nina sampai habis. Kisah ni mengingatkan kita bahawa ada manusia yang nampak normal tapi dia menyimpan dark side yang kita tak pernah bayangkan. So guys, kalau korang suka dengan konten true crime macam ni, jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita akan jumpa lagi dalam kes yang seterusnya. Stay safe, hati-hati dengan orang sekeliling. Bye-bye. Assalamualaikum.